Cikgu. Okay. Assalamualaikum ya dan salam sejahtera anak ya. Um, hari ini kita bertemu ya, untuk cikgu uh, mengajar kamu tentang satu tajuk yang amat mudah ya. Okey, tajuk kita pada hari ini ialah ciri-ciri pan pantul. Ya. okay, baiklah Ya, eh. Apakah yang dikatakan dengan ciri? Ciri ini ialah sifat, sifat sesuatu benda ya. Apabila ternampak benda tu kita tahu dia masuk dalam kategori mana. Contohnya lah, kalau kita lihat lelaki, kita lihat perempuan, kita tahu, oh, A ini ialah seorang lelaki. B ialah seorang perempuan. Macam mana kita tahu membezakan dia tu lelaki, dia itu perempuan. Ya? Kerana dia memiliki ciri-ciri yang tertentu. Kita pandang aja, kita kena tengok aja ciri dia dan kita dah boleh kategorikan dia. Contohnya kalau perempuan suaranya mungkin dalam nada yang lebih rendah berbanding lelaki lebih kasar. Okey, tu ciri yang pertama kita pandang dengan suara kita tahu bezakan lelaki laki dan perempuan. Ya, gitu jelah kita perlu mengetahui ciri-ciri satu puisi untuk kita mengenal pasti genre atau jenis puisi tersebut. Dan hari ini kita nak mengenali pantun. Supaya kamu pandang aja kamu tahu ini ialah pantun. Dan bila kamu dah kenali cirinya, kamu boleh menghasilkan pantun atau mencipta pantun sendiri, ya. Okey, baiklah ya. Okey, ciri yang pertama, Ya Ciri yang pertama sebuah pantun, ini dia, ya. Pertama pantun terdiri dari empat kerat okey, ataupun baris dalam satu rangka, ya, okey. Baiklah kita tengok di sini di papan putih ni. Lihat di papan putih ni, ya, okey. Ini ialah satu rangka pantun. Kalau misalnya uh, ianya satu, sebuah cerpen, maka ini kita panggil satu perenggan Tapi untuk puisi kita panggil dia satu rangka. Maka dalam satu rangkap ni kita lihat berapa baris yang ada. Yang ni kita panggil dia baris atau ke kerat. Lihat ya, ini baris pertama, akan ayat yang pertama, baris kedua, baris ketiga, baris keempat. Akan ada empat baris atau empat kerat dalam satu rangkap. Mak itu itu pantun yang biasa. Pantun yang standard. Kebanyakan pantun memang dia empat ke kerat. Namun begitu ya, ada pantun dua kerat atau dua, dua baris ada pantun uh, 6 kerat atau 6 baris ada pantun 8 baris, ada pantun 10 baris, ada pantun 12 baris. Maka dalam buku teks kamu, ini buku teks kamu, ya. Dalam buku teks kamu, ya. Kalau kamu lihat buku teks kamu muka surat um, muka surat 4, ya, lihat ni muka surat 4. Maka ini ada pantun 2 ke kerat. Tengok ya, setiap setiap rangkap tu 2 2 2 2 2. Ya, maka ini ialah pantun enam ke kerat. Ya, ni pantun enam kerat muka surat tujuh. Okey, setiap rangkap tu ni ada enam, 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 enam. Ya, okey. Tapi kebanyakan pantun, pantun yang biasa ialah empat kerat seperti inilah. Ya, maka itu ciri yang pertama. Ya, okey. Tapi kita kena lihat ya, Aa, semua kerat yang cikgu sebut tadi semua dalam pantun ke enam. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua, dua belas. Ya, okey. Ciri yang kedua. Ya? Ciri yang kedua, pantun mempunyai pembayang atau sampiran Ya? okey. Ya? Ya? Maka pembayang ni ialah bayangan akan apa perkara sebenar yang hendak disampaikan dalam baris-baris beri berikut. Ya? Kalau pantun tu empat kerat, dua yang di atas ialah pembayang atau sampiran, dua yang di bawah ialah mak, maksud. Kalau misalnya dua kerat, satu yang di atas ialah pembayang, satu di bawah ialah maksud. Kalau enam kerat, tiga di atas ialah pembayang, tiga di bawah ialah maksud. Ya, okay, kita lihat pantunnya ini. Ya, okay. Burung kikik, burung di hutan terbang naik berlegar-legar. Mari encik, marilah tuan. Barang baik baru keluar. Yang ini depan pantun orang meniaga. Ya? dia mengajak mengajak orang ramai tuan-tuan dan puan marilah baru tengok barang dagangan dia yang baru kelu, keluar ya. Kalau perhatikan dua ni lah maksudnya. Ya dua baris terak. terakhir yang cuba nak disampaikan ini dia. Ya. Maka yang dua yang di atas ni Hanya hanyalah pembayang. Itu bayangan kepada apa perkara di bawah yang nak disampaikan. Ya. Dua pembayang, dua maksud. Ya. Okey. Baiklah. Ciri yang ketiga. ketiga. Ya. Okey ciri yang ketiga ialah lima akhir ya lima akhirnya ab ab ya okey yang dimasukkan lima akhir ni ialah persamaan bunyi di hujung pak baris pan puisi itu ya okey cuba bunyinya sini tan hutan bunyinya tan ini gar bunyinya ar ya tuan bunyinya an yang ni keluar R ya. Maka lihat ini sama kan? An an, ya. Maka bila sama ni kita bagi dia sebagai simbol a. A. An an. Tengok yang kedua ni bunyinya sama r. R. Maka kita bagi simbol b. Maka rima di sini ialah ab ab. Ya? Okey. Mudah kan? Ya. Okey. Seterusnya. Ha? Ya? terusnya ciri yang seterusnya ianya selalunya terdiri daripada daripada 3 hingga 5 patah perkataan sebaris tapi yang selalu ialah 4 paling sedikit 3 ya paling banyak 5 selalunya 4 ya okey cuba kita lihat di sini ya cuba lihat di sini ya kita lihat pantun kita ni ya, lihat ya burung kekek burung di hutan 1 Dua, tiga, empat. Maka baris ni 4 patah perkataan. Terbang, naik, dua, tiga, boleh gelegar. Mari, encik, dua. Marilah tiga, tuan empat. Barang satu, baik dua, baru tiga, empat. Maka cuba kita lihat ya. Yang ni empat, empat, empat tiga. Ini sahaja. Ini empat, empat tiga. Ya, ini aja tiga. Ya. Maka kita lihat kebanyak, ke, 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 kebanyak pantun terdiri pada empat, bar, empat patah perkata dalam satu bar, baris. Sekali-sekali ini tiga dan sekali-sekali ia lima. Ya, tapi yang pantun yang baik selalunya ya, patah perkata dalam satu baris ialah um, empat. Ya, maka bila dah ada patah perkataan tu, maka adalah suku kata. Maka ini dia ciri yang terakhir. Ya, daripada 8 hingga 11 suku kata 12 maaf ya 8 hingga 12 suku kata sebab sebaris ya okey kita lihat di sini suku kata tu maksudnya bunyi ya kalau nama kamu aa, misalnya nama kamu um, Salmah maka ada dua suku kata lah sal dan mah ya okey cuba dilihat di sini bu bunyi yang pertama kita gunakan pen warna lainlah supaya mudah jelas ya Putan hitam hitam ya. Yang pertama, rong yang kedua K ketiga K empat, bu kelima Rong enam D tujuh Hu lapan Tan sembilan Ter satu, bang dua Na tiga, e empat Ber lima, le enam Gar tujuh, le lapan Gar sembilan ya? ma, ma satu Ri dua An tiga, c empat Ma lima, ri enam, lah tujuh, tu lapan, tan sembilan. Ba satu, rang dua, ba tiga, tek empat, ba lima, ru enam, ke tujuh, lu lapan, R sembilan. Maka ini kita tengok sembilan suku kata, sembilan suku kata, sembilan suku kata, kata dan baris keempat juga sembilan suku kata. Maka kita lihat Dia masih lagi masih lagi menepati cirinya iaitu antara 8 hingga 12 paling sedikit 8 paling banyak 12 dan dalam pantun ini rangka, ya rangka pantun ini dia menggunakan keseluruhannya 9 suku kata ya maka apabila kamu faham ciri ini kamu boleh mengenal pasti apakah jenis puisi yang kamu lihat dan apabila kamu menguasai ciri kamu boleh menghasilkan pantun yang baik ya Okey, seterusnya nanti cikgu akan uh, beri kamu beberapa latihan untuk mengenal ciri puisi. Dan apabila kamu telah menguasai ciri, maka kita akan menghasilkan satu rangkapan bantung, ya. Okey, sekian untuk hari ini. Kita berjumpa di lain kali.